Syarikat Jepun berminat mengadakan usaha sama dalam pelaburan berkaitan gas dan tenaga di Sabah. Alhabal Kamimon, murah-murahan kasalamat, saya Hikmah Juni. Usaha kerajaan negeri melancarkan misi menarik pelabur Jepun yang diketuai Ketua Menteri Dato' Sipang Panglima Haji Muhammad Syafi bin Haji Abdul mula membuahkan hasil apabila dua syarikat tenaga telah menyatakan minat dalam sektor penghasilan tenaga baru atau biomass di Sabah. Pengurusi Kluster Industri Minyak Sawit POIC, Datuk Dr. Pang Teg Wai berkata, dua syarikat berkenaan dijangka melabur di POIC Lahat Datu dengan nilai pelaburan mencecah sehingga RM300 juta ringgit dalam jangka panjang. Okay, the, uh, we're, we're very happy to be here in, in Japan uh, because we have a few very interesting prospects. Um, we, yesterday, we met with FBIT, Communications Corporation. They are one of the very few companies in Japan currently into biomass power plants. They operate three power plants, 10 uh, megawatt each, and they're very keen to invest in Saba, uh, especially in sourcing fuel, uh, raw material to, for the power plant. Datuk Dr Pang berkata perjanjian pajakan tanah POIC dengan satu syarikat tersebut akan diadakan di Tokyo Selasa depan. Manakala sebuah lagi syarikat iaitu FB Communications Corporation dijangka memeterai perjanjian bersama POIC di Kota Kinabalu pada pertengahan bulan ini. Um it was a very fast decision. We only met them a few months and they've taken keen interest. So, sometime next month, we believe, they will be in KK to hopefully. Uh, conclude the deal to sign a contract with with us and, and operate in POIC. So we look forward to that. Beliau ditemu bual Borneo Today TV di Kobe, Jepun hari ini. Terdahulu kemarin satu pertemuan antara Timbalan Ketua Menteri Datuk Sri Wilfred Madius Tangau dan POIC telah dijalankan bersama Fbit Communications Corporation sempena misi pelaburan berkenaan. Dato Dr. Pang berkata kupayan Sabah menghasilkan tandan buah kosong EFB dan kernel sawit kosong PKS sebanyak 3 tan setahun serta lokasi strategik pelabuhan POIC adalah pendorong utama kepada kedua-dua syarikat berkenaan melebarkan sayap ke Sabah. Katanya jika sebelum ini IFB dan PKS dikategorikan sebagai sisa buangan daripada sawit, namun dengan kehadiran kedua-dua syarikat berkenaan, bakal meletakkan sabah sebagai antara pengeluar dan pengeksport tenaga biomass. So what it means is, uh, going from there, they'll be able to provide employment opportunities, uh, job opportunities for sabahans in particular, and also. Um, to hopefully indication is that they will also go further downstream uh, meaning apart from using biomass to for power plants they will be producing other higher value added products such as uh, biochar activated carbons and also uh, monetizing in effect the raw materials and resources that we have for the oil palm resources in, in, in yeah Katanya kehadiran kedua-dua syarikat itu nanti dijangka turut menarik lebih banyak pelaburan dari Jepun selepas ini kerana pelabuhan POIC Lahat Datu menawarkan kawasan perindustrian sedia ada serta turut membolehkan mereka mengekspor terus ke Jepun menggunakan kargo yang pasti lebih menjimatkan berbanding perlu melalui Singapura, Pelabuhan Kelang dan Bintulu terlebih dahulu. Uh, when the volume gets bigger, like these two companies, we expect them to come in now. Um, they will be able to possibly export direct from Port of P O I C Port in Lahatatu, Lahata direct to ports in Japan. So that will uh, first and foremost reduce the uh, transportation costs, the logistics cost, and with that, hopefully there will be many more Japanese companies. To, uh, Coming into into Sabah, the reason is because logistics is one of the major costs of doing business. So if we can reduce anybody in any part of the world that can, uh, uh, let's say Sabah or, or Malaysia, if we can reduce the cost of logistics, you should be able to attract uh, a lot of business coming. So we are optimistic. Sabah Energy Corporation Sendian Berhad SEC yang dimiliki kerajaan memanfaatkan sepenuhnya kelebihan Sabah sebagai pengeluar gas dan minyak mentah untuk dipromosikan kepada syarikat berkaitan industri itu di Jepun. Ketua Pegawai Eksekutif SEC Dato Harun Ismail berkata, setakat ini pihaknya sudah mengadakan pertemuan dengan tiga syarikat industri itu di Kobe, Jepun bagi usaha sama dalam pelaburan berkaitan gas dan tenaga. Datuk Harun kata jika berjaya kemasukan pelabur ke Sabah boleh mencegah sehingga jutaan ringgit dalam industri ini. Dan kami we are looking forward to in in Nagoya dan juga di Tokyo for more business matching. Uh, kalau boleh kita mau bawa syarikat-syarikat uh, Jepun yang yang uh, berasaskan kepada tenaga dan juga penggunaan gas dan sebagainya untuk dibawa ke Sabah Menubuhkan uh, peni uh, kilang-kilang dan juga loji-loji mereka di, di Sabah untuk memberi peluang pekerjaan lah di, di, di Sabah. Beliau berkata demikian ketika ditemui Borneo Today TV sempena misi pelaburan kerajaan Sabah di Kobe, Jepun hari ini. Datuk Harun berkata dasar memudahkan pemberian kelulusan kepada syarikat pelabur yang kini diamalkan Ketua Menteri Datuk Sri Panglima Muhammad Syafiee bin Haji Abdal memberi satu platform terbaik kepada pembangunan industri itu tidak lama lagi. Jelasnya Sabah merupakan negeri berpotensi sebagai lubuk dalam industri itu terutama kepada syarikat Jepun berdasarkan prestasi negeri ini sebagai pengeluar jumlah gas kedua terbesar di Malaysia. Um, kita ada tiga tempat tiga atau empat tempat yang amat sesuai untuk industri-industri yang energy ni. yang salah satunya di Kota Kinabalu lah uh, ataupun di Sipitang uh, gas is available in Sipitang uh, di Lahad Datu um, dan kalau renewable energy yang paling sesuai lah di bahagian pantai timur Sabah lah ya di, di, bagian lada itu dan tawau dan sebagainya sempurna. Misi pelaburan kerajaan Sabah ke Jepun yang diketuai Ketua Menteri Diko B berakhir hari ini. Destinasi seterusnya adalah ke Nagoya sebelum ke Tokyo. Untuk laporan selanjutnya kita bersama wartawan Rodilio Jetty di Jepun. Ohayo. Misi pelaburan di Kerajaan Negeri Sabah yang diketuai Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Muhammad Syafiq Abdal di Kobe berakhir hari ini Esa Kota Menteri bersama rombongan akan meneruskan misi pelaburan ke Nagoya dan lusa akan ke Tokyo. Apapun, misi di Kobe telah membawa kejayaan apabila kluster industri minyak sawit Ladatuk bakal mendapat dua pelaburan bernilai sehingga mencecah RM300 juta dalam jangka panjang. Pelaburan ini pastinya dinantikan orang Sabah untuk membuka lebih banyak peluang pekerjaan di negeri itu. Saya Rodelio melaporkan untuk BTTV. Arigatou gozaimasu. Bayaran skim bantuan musim tengkuju BMT yang diterima timbalan Ketua Menteri Datuk Sri Wilfred Madius Tangau tidak pernah digunakan untuk tujuan peribadi. Sebaliknya diserahkan kepada sepupunya yang menguruskan 4 hektar kebun getah miliknya. Menjelaskan perkara itu kepada BTTV di Kobe, Jepun, Datuk Sri Madius berkata, permohonan untuk skim itu juga dibuat oleh sepupunya. Justru beliau bersyukur kerana BMT sebanyak 600 ringgit itu mampu membantu sepupunya dan setiap rakyat yang mengusahakan ladang getah. Saya pun mengucap terima kasihlah adanya skim ini. Tetapi ke semua yang di kami terima itu akan kita bagi balik kepada sepupu saya. Malah saya sendiri memberi alaun kepada sepupu saya menjaga kebun inilah setiap bulan sebenarnya. Datuk Sri Madius menegaskan beliau tidak pernah sesekali mengambil kesempatan daripada skim BMT seperti yang telah ditularkan pihak tertentu sehingga menyebabkan pelbagai kekeliruan. Jadi saya ingin memberi penjelasan ini kerana ramai yang keliru tentang dasar ini dan juga melibatkan saya seolah-olah kita ini apa ini mengambil kesempatan daripada uh, daripada skim ini uh, walaupun hanya melibatkan 600 ringgit ya yeah. jadi uh, uh, inilah uh, penjelasan saya Kementerian Pelancongan Kebudayaan dan Alam Sekitar Sabah berharap permintaan untuk penurunan kuasa daripada kerajaan persekutuan bagi meluluskan dan mengeluarkan lima jenis pelesenan pelancongan yang telah ditangguhkan akan membuahkan hasil Menterinya Dato Kristina Liu berkata permintaan itu telah dikemukakan melalui Kementerian Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan MOTEC. Ia bagi membolehkan Sabah meluluskan permohonan untuk pelesenan berkaitan pelancongan dan pengeluaran lesen. Bagaimanapun MOTEC berkata penyerahan kuasa kepada negeri belum dapat dilaksanakan memandangkan hal-hal yang berkaitan dengan perjanjian Malaysia 1963 masih dalam rundingan. Lima lesen itu mencukupi lesen masuk dan keluar untuk ejen pelancongan, lesen untuk pemandu pelancong, lesen untuk kenderaan pelancongan, pelesenan tiket dan lesen untuk menguruskan sekolah atau institusi latihan pelancongan. Dato' Christina berkata demikian dalam ucapan sempena Anugerah Pelancongan Sabah ke-12 2019 di Kota Kinabalu semalam. Beliau berkata jika MOTEC memberikan pelaksanaan autonomi kepada Sabah, langkah itu akan meningkatkan pelancongan dan meningkatkan kecekapan sistem penyampaian perkhidmatan industri. Anugerah pelancongan Sabah dibagikan kepada 33 kategori. Pada majlis itu, Dato' Kristina menyampaikan hadiah kepada pemenang anugerah khas menteri yang dimenangi oleh Guangzhou World International Travel Co., Tam Yau Kong, Albert Teo dan Clement Lee. Anugerah lain termasuk rakan kongsi terbaik penerbangan di bawah kategori Malaysia yang dimenangi oleh Air Asia, China Southern Airlines manakala STJ memenangi rakan kongsi terbaik di bawah kategori asing. Ini pula usaha untuk mempromosi Sabah sebagai destinasi pelancongan pilihan bagi aktiviti motosikal berkuasa tinggi. 20 penunggang motosikal akan melakukan ekspedisi sejauh 2000 km menjelajah Sabah untuk tujuan itu mulai hari ini. Dinamakan sebagai ekspedisi Borneo 2019, ia akan menjelajah 35 bandar dan daerah di seluruh Sabah. Di sepanjang perjalanan selama 7 hari dan 6 malam itu akan turut merentasi 100 tarikan pelancongan. Menurut pengurusi penganjur Hossin Bayani, ekspedisi ini juga sebagai platform untuk mempromosi Tahun Melawat Malaysia 2020. Di sepanjang ekspedisi itu, sumbangan ikhlas yang diterima daripada individu prihatin akan disalurkan ke SMK Sukau, Taman Wawasan Tawau dan Rumah Ibadah Keningau. Buat masa ini kita masih lagi menunggu ada beberapa sumbangan ikhlas daripada beberapa individu dan insyaAllah apa yang kita dapat sehingga Tengah malam ni nanti kita akan uh, edarkan kepada tiga tempat ataupun lokasi yang telah kita tetapkan tadi. Pelancaran ekspedisi itu disempurnakan Pembantu Menteri Pelancongan, Kebudayaan dan Alam Sekitar Asafal As P. Alian di Kota Kinabalu. Saya anggap ini adalah satu usaha yang baik yang dijalankan oleh persatuan dan juga NGO dan kita di peringkat kerajaan amat menyokong apa jua usaha yang sebegini rupa dalam usaha untuk kita mempromosikan Sabah untuk industri pelancongan. Dalam masa yang sama, kita juga mengharapkan daripada program sebegini rupa, message-message yang baik daripada kerajaan kita boleh sampaikan kepada akar umbi. Dan ini pula usaha berterusan Kementerian Pelancongan, Kebudayaan dan Alam Sekitar MOTEC untuk memastikan keselamatan kenderaan pelancongan. 28 notis dikeluarkan ke atas kenderaan pelancongan bagi pelbagai kesalahan sepanjang operasi bersepadu MOTEC bersama beberapa agensi penguatkuasaan pada 15 hingga 16 November lalu. Pengarah Pejabat Motek Sabah Awang Ahmad Zaki Abu Bakar berkata sepanjang dua hari operasi bersepadu itu dijalankan. Di beberapa lokasi berasingan, 151 buah kenderaan pelancongan telah diperiksa. Dalam satu kenyataan hari ini, beliau berkata pemeriksaan turut dilakukan di tiga premis pelancongan yang disyaki beroperasi tanpa lesen yang sah. 28 notis dikeluarkan kepada kenderaan pelancongan yang didapati melakukan kesalahan-kesalahan yang termaktub dalam Akta Industri Pelancongan 1992. Antara kesalahan yang dilakukan adalah tiada pemandu pelancong, tidak membawa permit asal kenderaan, tidak menggunakan kenderaan pelancongan dan lesen pemandu pelancong tamat tempoh serta kesalahan bahasa pemandu pelancong dan tidak menggunakan kenderaan pelancongan. Operasi berkenaan turut dijalankan dengan kerjasama Ibu Pejabat Polis Daerah Kota Kinabalu, Tuaran, Kota Belut dan Balai Polis Lapangan Terbang Antarabangsa Kota Kinabalu, Jabatan Imigresen Malaysia serta Jabatan Pengangkutan Jalan. Ahmad Zaki berkata dalam operasi yang sama sebanyak 56 saman polis trafik dikeluarkan dan 21 saman lagi dikeluarkan JPJ. Operasi bersepadu itu dijalankan di Telipok, Kilometer 5, Jalan Kota Belut Tuaran, Kota Belut, Jesselton Point, Kota Kinabalu dan Lapangan Terbang Antarabangsa, Kota Kinabalu. Ia menyasarkan kenderaan dan syarikat pelancongan yang melanggar Akta Industri Pelancongan 1992 dan Akta Jabatan Pengangkutan Jalan 1987. Tambahnya Motek tidak akan berkompromi dengan mana-mana pihak yang didapati melanggar kesalahan di bawah Akta Industri Pelancongan. MOTEC akan terus menjalankan operasi bagi memastikan semua pengusaha dan penggiat industri pelancongan mematuhi segala peraturan dan undang-undang yang ditetapkan dalam akta perkenaan. Saya Hikmah Juni Maksukul.